bagaimana dia mengeluarkan telurnya. Okey, dia sudah mula. 12 to 14 years old. Yeah, I think about that. You lost touch at the age already. Okay, turun, turun, turun. Okay, kan? Sudah. Okay, pas sikit. Pas sikit. Pas sikit. Come on. Balik sikit. Okay, push, push. Pas sikit. Cepat. Lihatlah bagaimana telurnya dikeluarkan daripada. Oh, wah, yang ini besar. Besar, ha? Wah, dua kali ya, selamat tengok, ha?